Habis angus ni. Buruk sangat tak cantik pula eh. Hai, kelab pemuda. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sahabat-sahabat kita nama akak ni buat cakwi. Oh, Wali Ray eh, Wali Ray. Minyak bersih eh, minyak bersih. Cakwi. Gaya ni apa kak? Tepung kacang. Oh, ini wajib eh. Selalu ada ni. Mesti nak ada. Cakwi. Ada orang nak ada yang ada. Tu. Kacang tu daripada dulu kat saya. Buah kacang, kuih kacang. Kacang. Yang ni kacang apa? Kacang merah. Kacang apa kak? Kacang merah. Kacang merah. Dia dah siap ni kan. Tepung ni, dia tengok akak buat ni. Akak dah uli ni. Cakwe. Oh, bukan cakwe tiaw lah. Cakwe lah ni. Kacang. Kalau akak ni ada jual air kelapa. Oh, abang mana? Luar. Air kelapa muda. Berapa ringgit kak satu? RM1.05. Air kelapa muda RM1.05. Kelapa apa tu kak? Pandan? Kelapa pandan. Kelapa pandan. Kat plastik dia eh. Cawan tu dekat rumah. Oh, plastik banyak eh. Kelapa pandan. Jawab sahabat boleh dapatkan air kelapa muda di Batu Nabas, Kampung Mulia, Sungai Kiram, Kiram Johor. Buka apa kat sebelas ni? Petang sampai? Petang 6:30. Tak ada cuti? Cuti hari Jumaat. Oh, cuti hari Jumaat ni? Hari ni cuti hari Jumaat lah. Kelapa muda. Itu dia kata pandan je. Oh, kelapa pandan je? Kelapa pandan rasa dia lain kan? Rasa pandan. Wangi? Macam lembut eh? Sikit, ha. Satu hari berapa biji kak? 100? Tak sampai. Ikut cuaca lah. Ikut cuaca juga eh. 50 biji eh. Kelapa muda, air kelapa muda. Kelapa pandan. Ini RB cakoi. Oh, tadi pau kacang. Pau kacang satu RM1 kak? RM2 eh? Berapa satu? RM1.70. Cakoi. Ni nombor telefon akak. Boleh buat tempahan. Ni cakoi 3 batang. Oh ni ada harga dia. 3 batang RM2. Ni pau kacang ni. Saya makan pau kacang ni dulu semenjak muda ni. 3 biji RM2 juga. Kita dapatkan maklumat akak tu. Macam mana dia buat. Ini skill. Banyak tak satu hari berapa kilo? Banyak lah. Kalau macam cuti, kita berani buat sampai 4 kilo je. 4 kilo eh? Hari biasa? Hari biasa 3 kilo je. 3 kilo? Belajar buat cakwe ni kat mana ni? Belajar buat dengan Abang Ipoh. Abang Ipoh? Abang Ipoh dia belajar dengan Cina. Oh, dia. Tapi ada lah yang bahagian yang tak ada. Yelah, betul-betul. Ada rahsia yang tak dapat lah. Ini yang penting lembut kan? Lembut ni dia kasi apa? Bakat ni lembut tu pasal margarin rasanya. Kalau Cina dia pakai minyak sayur. Oh, minyak sayur. Kalau Cina memang dah dia punya jadi ini makanan dia. Sambutan macam mana kak? Okey. Alhamdulillah. Sebab susah kan orang nak jumpa. Ya. Yeah. Payahlah orang nak jumpa tapi ni payahlah. Oh, yang ni yang apa? Pau kacang? Haa, ni kita buat pau kacang. Pau kacang ni? Haa? Memang asal daripada dia juga eh? Haa, sama. Memang dia punya regu eh? Haa, sama.
tapi kita tak ikut Cina. Kalau Cina dia ada tahu bijan. Oh, bijan. Ah, atas dia ada bijan. Betul, betul, betul. Oh, macam bijan tu eh. Tak semua orang yang suka kan. Ada orang dia tak suka, dia kita keluar tu tak payah taruh lah. Oh, ni kacang dia. Itu kacang dia. Ini kacang apa lah? Kacang merah. Oh, kacang merah. Kacang merah siap kan? Kacang merah siap. Dia siap kan? Jadi dia nak bulat-bulat kan? Yang ni tepung biasa. Tepung gandum je. Tepung gandum. Kasih dia jangan apa? Lekat eh? Lekat. Yang ni RM3.02 eh? Haa, sama. Tengok akak ni goreng ni. Dah berapa tahun kak jual lah? Benda ni daripada dah berpuluh tahun sebenarnya. Berpuluh tahun daripada muda? Daripada muda. Abang yang baru kan? Eh? Ha, abang yang baru. Oh. Ha, daripada... Bekerja baru lah. Kena kerjakan dia. Daripada Taman Daya dulu. Oh, Taman Daya? Kalau orang lama yang duduk Taman Daya, dia kenal lah. Oh, akak dulu meniaga kat sana? Ha, dulu meniaga kat sana. Daripada muda eh? Daripada muda, daripada anak kecil lagi. Oh, ni cakui dengan pau kacang ni akak punya ni eh. Abang bantu je lah. Ingat tu hari nampak macam abang yang mendia. Rupanya akak sebelah belakang yang masak. Abang jaga je, apa tak? Jaga kaunter eh? Tak boleh. Dia lutut dia apa? Lutut dia? Tulang paha. Oh, tulang paha? Tulang paha dia punya kepala tulang paha. Oh. Cuti ada apa tadi? Hari Jumaat. Hari Jumaat. Ha ni sahabat-sahabat minyak ni eh. Bukan minyak second hand eh. Jangan ada komplain minyak second hand. Ha ni akak ni minyak baru ni. Tengok. Kuali pun rain ni tak boleh tukar ni. Ni kuali daripada turun-turun ni. Oh ni? Dulu tak pernah tukar ni. Ada 30 tahun? Ada. Oh. Tak ada. Ni kuali rain ni. Ha. Tak boleh tukar nanti rasa jadi lain. Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Rahsia dia eh. Aura dia. Kuali rain ni. Nampak je tak cantik. Oh. Beli yang baru. Tak jadi eh. Dah potong. Besi kan? Eh? Ha, dah potong besi je. Besi. Hari-hari tolak-tolak eh. Ha, ni kacang. Pau kacang ni. Akak ni lebih 30 tahun jual lah. Daripada muda kata. Satu hari banyak? Agak-agak berapa ratus? Biji ni. Bau kacang. Oh tak. Kita tak kira. Tak kira. Kita tengok dia sama-sama. Kalau macam yang panjang habis, kita buat yang panjang tu. Oh. Kita tak kira. Tak boleh lah. Tak boleh lah. 2 minit dekat goreng tak? 2 minit? 3 minit? Kuning-kuning je. 3 minit lah. 4 minit. Sampai lah. 2 minit ke? Ya, 2 minit. Kuning-kuning eh. Ini cakwe. Okey, yang ni cakwe. Okey, kita tengok cakwe. Cakwe mayo kan. Akak duduk mana sini? Batu 16, Batu 18. Batu 18. Satu kemarilah. Aku yang ni. Wah, ya, ya. Cakap yang ni reka apa? Habis angus ni. Sekejap je. Sekejap je. Api tu kan, api pun nak kena pandai main. Reka je. Kena sabar. Reka je Angus. Dia nampak simple tapi cerewet. Ya, yeah, betul. Tengok akak ni potong. Yang tu air biasa kan? Ni air biasa je. Ataupun kalau kena air kan melekat. Ya, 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 ya. Kita nak dekatkan dia. Dulu saya pun tak tahu ini air ke apa ke, punya air biasa air kan. Biasa je. Kita nak dekatkan dia je. Supaya dia berdarah. Macam ni kan dapat satu je sebatang je. Kita lekat eh. Macam ni dapat dua. Tarik sikit. Oh, kena tarik eh. Kalau tarik panjang-panjang ada. Oh. Tak panjang-panjang tapi kan nak ada kurus. Dia tak betul. Kurus sangat tak cantik pula eh. Satu potong-potong, dia kuah kacang. Kuah kacang. Yang dia makan dalam tu, dia potong-potong. Masuk dalam rojak? Tak, dia masuk dalam piring je untuk cakwe je. Dia tahu apa kuah kacang? Kuah kacang
kuah kacang ke sambal apa sos tu eh. Macam-macam ni ada ni, meja boleh. Ada topping. Topping? Ah, topping. Ya, topping. Ya, ya, betul, betul, betul. Atas dia ada coklat. Wah, itu yang mahal lah. Jadi mahal. Ha, itu mahal sikit lah. Dulu dah pernah buat lah. Tapi sini kampung. Kurang sikit lah. Ha. Itu satu anu RM10 juga. Ada coklat dah apa. Ha, ada. Dulu ada buat. Tapi tengok masak. Kurang eh. Tengok aku ni punya sikit kita angkat. Itulah sikit lah. Langgar sikit lah. Biasa. Ha, ni sama-sama dah kita cuba dulu. Kita cuba dulu. Ini air kelapa pandan satu cup ni RM3. Kuih cakui RM2. Pau kacang RM2. Okey, jom kita rasa. Okey, kita ambil pau dulu. Okay, pau kacang RM2. Bismillah. Mangop ya. Manis. Dia regu dengan cakwe. Tu dia. Kacang dia. Inti dia. Manis, sedap rasa. Okey, kita rasa cakwe. Kata akak ni tarik cakwe masa buat tak boleh panjang-panjang, nanti dia kurus ni. Lebih kurang 7 inci. Ini ada sos dia ni. Apa nak merasa dengan sos dia. Boleh ada dia berikan sos. Boleh makan di sini. Makan di sini. Sediakan meja. Lembut. Ini makanan-makanan masa muda ni. Cakoi. Orang panggil cakoi. Orang panggil cakui. Tarik dia akan panjang tapi dia kurus. Oh. Tak apa-apa sangat lah. Kalau gemuk macam tu. Cantik sikit. Ah, ada sedap sikit. Sama-sama boleh dapatkan cakoi. Pau kacang ada. Akak ni menerima tempahan di Batu 16, Kampung Mulia, Sungai Tiram, Tiram Jauh. Sana daripada Bandar Tiram. Bandar Tiram. Harapan Alfa Mega Mart. Sana daripada jalan pintas daripada Pasir Gudang, Masai. Di hadapan Char Kway Teow, nombor 1. Sama-sama, kau sukaiskan like, subscribe dan share. Kita ambil order 200 batang keras lah. Okay, sama-sama, majlis wali matur urus, boleh order akak eh. Kita hantar? Buat kat sana, pun boleh. Okay, sahabat-sahabat, konsesikan like, subscribe dan share. RV cakoi, cakoi pau kacang. Ini 3 batang RM2. Pau kacang pun 3 batang RM2. Ini nombor telefon boleh dihubungi. Dan KM menerima tempahan 1 biji RM5. 1 cup RM3. Okay, sahabat-sahabat, konsesikan like, subscribe dan share. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.